Thank you. Okay. Okay. Thank you.
Sini yang ni pusing sana. Ha, yalah. Yang ni dia nak counter kan? Ha. Oh, dia nak kalau tak angin ke tahu tempat dia dia kena pusing kat situ lah. Pusing eh. Eh bang, tapi tu satu bulan satu kali. Eh, tapi tu. Kuat. Kuat. No camera. Dia bawa apa ke? Kamera kuat. Kamera kuat. Kamera jangan kuat. Kuat dah, cuci dah lu.